Kita Kita FM, suara rakyat Malaysia. Di sini kita bukan sekadar menyampaikan cerita, kita menganalisis, menilai dan mengupas isu yang membentuk masa depan rakyat. Hari ini kita cerita tulisan Epi Al-Fatih 4, Gendang Perang PRN Sarawak. Adakah September 2026 bulan keramat atau sekadar spekulasi? Persoalannya mudah tetapi berat. Adakah Sarawak benar-benar sedang dipanaskan menuju pilihan raya negeri atau ini cuma bayang-bayang politik yang dibesar-besarkan? Kenapa September sering disebut-sebut dan paling penting, siapa sebenarnya paling bersedia menghadapi medan tempur ini? Kalau kita berada di Kuching hari ini atau sekadar duduk di kedai kopi di Sibu, Miri, Bintulu, satu perkara jelas Nada perbualan sudah berubah. Ia bukan lagi soal kalau ada pilihan raya, tapi bila Premier Sarawak akan tekan butang bubar Dewan Undangan Negeri. Politik Sarawak sedang masuk fasa yang lebih sunyi tetapi berbahaya. Sunyi kerana tiada pengumuman rasmi, berbahaya kerana semua pihak sedang menira langkah dengan penuh cermat. Di Sarawak, sejarah mengajar kita satu perkara. Isyarat pilihan raya jarang datang dalam bentuk sidang media besar-besaran. Ia datang dalam bentuk konkrit, besi dan tar apabila jambatan besar mula disambungkan, apabila jalan pesisir yang sekian lama menjadi cerita mula menampakkan garis penamat, apabila rakyat di pedalaman yang dulu hanya mendengar janji kini boleh memandu di atas jalan sebenar. Inilah politik gaya Sarawak. Projek Mega bukan sekadar pembangunan, ia adalah bahasa politik. Bahasa yang difahami oleh pengundi luar bandar dan bandar. Bahasa yang berkata, ini bukan janji, ini bukti. Dan apabila naratif janji ditepati ini sedang memuncak, itulah waktu paling sesuai untuk gabungan Parti Sarawak datang semula kepada rakyat dan berkata, beri kami mandat baharu persoalannya sekarang jika projek mega ini ibarat jam pasir politik Sarawak adakah pasirnya sudah hampir habis atau masih ada ruang untuk menunggu detik paling sempurna kita tidak boleh nafikan satu realiti besar Sejak keluar daripada Barisan Nasional pada tahun 2018, Gabungan Parti Sarawak telah membina identiti politik yang sangat berbeza. Sarawak First bukan lagi slogan kosong. Ia telah diterjemahkan dalam bentuk dasar pemilikan aset dan keberanian berunding dengan Putrajaya. Pengambilalihan pelabuhan Bintulu, pegangan dalam MASwings, kepentingan dalam Effin Bank. Semua ini bukan sekadar angka dalam laporan keuangan. Ia adalah simbol kuasa. Simbol bahawa Sarawak tidak lagi mahu menjadi penumpang dalam bas yang dipandu orang lain, tetapi pemandu kepada laluan ekonominya sendiri. Hari ini, politik Sarawak bukan lagi tentang siapa paling popular di media sosial. Ia tentang siapa paling Sarawakian di mata rakyat dan di sinilah kelebihan home ground gabungan parti Sarawak. Mereka bercakap dalam bahasa tempatan, bukan sekadar logat, tetapi bahasa emosi dan sejarah. Bila bercakap tentang hak Sarawak, tentang Perjanjian Malaysia 1963, tentang autonomi keuangan dan pentadbiran, gabungan parti Sarawak bercakap dari posisi orang dalam, bukan sebagai wakil cawangan. Ini memberi mereka kelebihan psikologi yang sangat besar menjelang pilihan raya. Namun, politik tidak pernah wujud dalam vakum. Soalan paling panas sekarang ialah di mana suara pembangkang. Kita mula dengan Parti Tindakan Demokratik Sarawak. Dilema mereka sangat jelas. Di peringkat persekutuan, mereka sebahagian daripada Kerajaan Perpaduan. Mereka duduk semeja dengan gabungan Parti Sarawak tetapi di peringkat negeri mereka sepatutnya menjadi penyemak imbang garis ini sangat halus dan sangat berbahaya jika terlalu keras mengkritik kerajaan negeri mereka berisiko dilihat menggigit tangan rakan sendiri di Putrajaya jika terlalu lembut mereka berisiko dilihat tidak relevan sebagai pembangkang ini bukan dilema kecil ini dilema yang boleh menentukan hidup mati politik mereka di Sarawak Bagaimana pula dengan parti-parti tempatan lain? Inilah persoalan sejuta dolar. Adakah akan muncul gabungan baharu yang benar-benar mampu menggugat kerusi luar bandar atau kita akan melihat sekali lagi senario sapu bersih seperti pilihan raya negeri ke-12 yang lalu? Hakikatnya, kerusi luar bandar Sarawak bukan mudah ditawan. Ia memerlukan lebih daripada manifesto cantik. Ia memerlukan jentera akar umbi, kehadiran konsisten dan kefahaman budaya tempatan. Jika pembangkang gagal menawarkan alternatif yang lebih meyakinkan daripada visi ekonomi hidrogen, ekonomi digital dan pembangunan berasaskan wilayah yang dibawa oleh Abang Jo, maka laluan gabungan parti Sarawak mungkin benar-benar menjadi lebuh raya tanpa tol. Di titik ini, kita perlu bertanya secara jujur. Jika medan sudah condong sebelah, adakah perlawanan ini masih benar-benar kompetitif atau kita cuma sedang menunggu keputusan yang hampir dapat dijangka? Sekarang kita masuk kepada persoalan yang paling banyak diperkatakan. Mengapa September 2026? Dalam politik Sarawak, tarikh bukan dipilih secara rawak September sering dilihat sebagai bulan strategik. Ia datang selepas gawai dan hari raya. Emosi perayaan sudah reda. Rakyat sudah kembali kepada rutin harian. Dari sudut logistik, ia juga mengelakkan musim tengkujuh yang biasanya menyukarkan pergerakan jentera di kawasan pedalaman. September adalah titik keseimbangan, cuaca lebih stabil, masa cukup panjang untuk kempen dan yang paling penting, ia memberi ruang kepada kerajaan negeri untuk mempamerkan hasil projek yang sudah hampir siap tetapi belum terlalu lama sehingga kesannya pudar. Namun kita juga perlu jujur, setakat hari ini, September 2026 masih spekulasi. Ia bukan bulan keramat. Ia cuma bulan yang kelihatan paling praktikal dari sudut strategi. Keputusan sebenar tetap berada di tangan Premier Sarawak dan lingkaran kepimpinan teratas Gabungan Parti Sarawak. Apa yang pasti, rakyat Sarawak sedang memerhati isu kos sara hidup, peluang pekerjaan untuk anak muda, jurang pembangunan bandar dan luar bandar. Semua ini tidak hilang hanya kerana projek mega atau slogan besar. Politik Sarawak hari ini berada di persimpangan penting. Ia bukan sekadar soal siapa menang pilihan raya. Ia soal hala tujuh sebuah wilayah yang semakin berani menuntut haknya dalam Perjanjian Malaysia 1963. Sama ada Sarawak benar-benar bersedia menjadi negeri maju menjelang 2030 atau masih bergantung kepada rentak politik lama. Dan akhirnya, bila hari mengundi tiba nanti, satu persoalan akan menentukan segalanya. Adakah rakyat mengundi kerana benar-benar puas hati atau kerana mereka merasakan tiada pilihan lain yang lebih meyakinkan? Di Kita Kita FM, kami nak dengar suara anda. Adakah September 2026 realistik atau terlalu awal? Adakah pembangkang masih ada ruang untuk bangkit? Atau adakah gabungan parti Sarawak akan terus mengukuhkan dominasi mereka? Itu dia ulasan dari Kita Kita FM, suara dari hati rakyat Malaysia. Jangan lupa, kita bukan sekadar mendengar, kita menganalisis, menilai dan bertindak. Jumpa lagi dalam segmen seterusnya. Terima kasih.